Hotel Chiavelli Apartment. Kira orang mesti duduk. Kalau kau ada 2-3 family boleh duduk satu apartment ni memang murah gila guys. Ha, sebelah dia tu ada ship sanctuaey. Kau boleh pergi. Ini pemandangan dia punya reception lah. Ha, biasa-biasa je lah. Tapi okey, free parking. Kau tak payah nak bayar parking. Memang jimat pemandangannya indah pagi-pagi ni. Okey, ha, tengok. Ni pemandangan dalam bilik dia. 3 bilik. Semua ada bilik air. Okey, ada peti ais. Ada kelengkapan cantik. TV ada 4 biji, satu dekat ruang tamu. Memang nice, cantik. Memang terbaik. Bawah tu korang boleh pergi shopping. Macam-macam shopping boleh. Ada ice cream, macam-macam lah. Memang tempat ni nice, terbaik. Tapi kalau bawah rasa nak pergi honeymoon, kau jangan pergi sini. Kau pergi kat sebelah, ada hotel Copthron, okay? Selamat bercuti. Besar bilik ni. Harga dia bawah RM300 lagi biasa tau. Kalau asap tohat dia akan naik sikit. Kadang-kadang sampai RM700. Okeylah, bye-bye. Selamat kitty.